Terima kasih Siti Aisyah di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. 22 kes penyakit tangan kaki dan mulut HHMD dikesan di Sempurna. Susulan itu, Pegawai Kesihatan Daerah Sempurna Dr. Syamir Khan Sulaiman berkata tiga premis melibatkan dua taska dan sebuah pusat hiburan keluarga diarah tutup sementara bagi memberi laluan kepada kakitangan kesihatan melaksanakan kerja-kerja pembersihan premis tersebut. Bercakap kepada pemberita di Sempurna, Dr. Syamir memberitahu siasatan pihaknya mendapati terdapat kes jangkitan wabak HFMD di pusat hiburan itu yang merupakan kawasan popular kanak-kanak meluangkan banyak masa bermain. Sehubungan itu, bagi memastikan tiada peningkatan kes tersebut, pihaknya dan pengurusan taska terbabit bekerjasama rapat bagi memantau jangkitan wabak berkenaan. Beliau bagaimanapun berkata penutupan sementara terhadap sebarang premis tidak sepatutnya dilihat secara negatif tetapi sebagai peluang untuk belajar daripada Jabatan Kesihatan langkah yang perlu dilakukan dalam menyediakan persekitaran sihat dan selamat kepada pengguna mereka. Kedua-dua taska berkenaan diarah tutup masing-masing pada Selasa dan semalam manakala pusat hiburan keluarga itu diarah tutup Rabu. Warga pendidik perlu sentiasa sensitif dan peka kepada tuntutan keadaan bagi memastikan ilmu yang diwariskan kepada generasi akan datang sentiasa relevan. Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Wilfred Radio Setangor berkata untuk memastikan sistem pendidikan di negara ini terus berkembang dan sentiasa relevan, penyelidikan untuk mencari ilmu dan teknik baharu dalam pendidikan perlu dilaksanakan dengan lebih efektif. Sehubungan itu, para akademik perlu menjadi ejen penting bagi merealisasikan kecemerlangan pendidikan negara pada peringkat gelombang kedua Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM 2016-2020. Beliau berucap rasmikan seminar penyelidikan pendidikan Sabah di Institut Pendidikan Guru IPG Kampus KEN di Tuaran. Usaha IPG Kampus KEN menganjurkan seminar penyelidikan sangat bertepatan kerana ia merupakan wadah untuk menterjemah dasar dan aspirasi negara melalui penyelidikan pendidikan. Lebih 300 peserta terdiri pelatih IPG Kampus KEN Tuaran menyertai seminar sehari itu. Kerajaan negeri bercadang membanyakkan sekolah agama negeri SEN berintegrasi dengan membina 6 lagi sekolah seumpamanya di negeri ini. Pembinaan sekolah tersebut melibatkan sebuah sekolah di setiap daerah. Menteri Undang-Undang dan Hal Ehwal Anak Negeri Sabah, Datuk Haji Aidi Mokhtar berkata, sekiranya pembinaan sekolah tersebut konsisten dalam tempoh setahun, sebanyak 60 buah sekolah mampu disiapkan dalam tempoh 10 tahun akan datang. Saya yakin dalam tempoh 15 tahun akan datang, sekolah-sekolah Jabatan Hal Ehwal Agama Islam ini tidak lagi menghadapi masalah bangunan. Datuk Aidi ditemui media selepas merasmikan Majlis Sambutan Hari Guru ke-30 Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah Jahins, peringkat negeri tahun 2018 di Kota Kinabalu. Turut hadir pengarah Jahins Haji Yusof Abdul Abbas. Majlis turut menyaksikan penyampaian anugerah pencapaian grad purata sekolah terbaik Sekolah Menengah Agama Negeri SMAN dalam peperiksaan anugerah pencapaian keputusan 100% sekolah dalam peperiksaan sijil rendah agama SRU 2017 dan anugerah penyampaian perkhidmatan dan pentadbiran terbaik kategori sekolah. Jabatan Kesihatan Negeri Sabah sentiasa komited meneruskan usaha memerangi dadah. Usaha itu perlu dilakukan ke arah melahirkan generasi bebas dadah. Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Stephen Wong Tin Fat berkata penagihan dadah dalam negara akan mencapai tahap epidemik sekiranya langkah-langkah tegas tidak diambil. Ancaman dadah perlu ditangani segera kerana ia boleh merosakkan masa depan generasi muda yang merupakan tulang belakang dan harapan negara. Penagihan dan pengedaran dadah yang berleluasa boleh mengancam kesejahteraan seterusnya, mengancam keselamatan negara. Beliau berucap rasmikan Majlis Penutupan Minggu Anti Dadah yang bertemakan Bebas Dadah, Warisan Bangsa di Kota Kinabalu. Dalam majlis ini, Stephen dan Timbalan Pengarah Kesihatan Negeri Sabah Dr. William Gotolis turut menyampaikan sijil serta hadiah kepada pemenang pertandingan buku skrap, pertandingan melukis poster dan pertandingan video. Beliau juga menasihatkan ibu bapa dan keluarga supaya memainkan peranan bagi memastikan anak-anak mereka tidak terlibat dengan gejala dadah.
tabung mangsa kebakaran Kampung Cenderamata Dolikas akan diwujudkan dalam tempoh terdekat bagi mengumpul sumbangan orang ramai untuk disalurkan secara terus kepada ketua isi rumah terlibat. Perwujudan tabung itu akan disegerakan bagi memudahkan penyaluran sumbangan. Berikutan ketika ini, medium yang digunakan untuk mengumpul sumbangan orang awam adalah melalui tabung parti warisan. Ahli Dewan Undangan Negeri Kerambunai Azhar Datu Haji Madusin bagaimanapun menegaskan kutipan sumbangan melalui tabung parti warisan hanya untuk sementara waktu dan pihaknya tidak pernah melantik mana-mana pihak untuk melakukan kutipan seperti yang tular di media sosial. Beliau bercakap demikian kepada RTM ketika ditemui di Pusat Penempatan Sementara Penduduk Terjejas Kebakaran Kampung Cenderamata 2 di Dewan Serbaguna Likas di Kota Kinabalu. Azhar juga menyifatkan sumbangan berbentuk kewangan kepada penduduk terjejas amat bersesuaian serta dapat meringankan beban mereka yang ketika ini tidak mempunyai tempat tinggal. Beliau juga akan berbincang dengan kerajaan untuk mencari penempatan transit bagi penduduk tempatan terlibat dengan musibah berkenaan. Terdahulu beliau menyerahkan sumbangan berupa kelengkapan dapur dan makanan kepada 149 ketua keluarga terlibat selain menerima sumbangan berjumlah RM100,000 daripada Taman Perindustrian Minyak dan Gas Sipitang dan SPIC Energy Sdn Bhd. Sejumlah RM59 juta diperuntukkan Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani kepada Lembaga Pertubuhan Peladang Sabah sepanjang tahun lepas bagi membantu industri padi negeri. Peruntukan tersebut merangkumi skim bantuan baja padi Kerajaan Persekutuan, skim insentif pengeluaran padi serta skim baja dan racun padi bukit. Menurut pengarah Lembaga Pertubuhan Padang Sabah, Anita Haji Miswari, peruntukan tersebut turut melibatkan program pembangunan projek korporat pertubuhan peladang dan juga program pembiayaan. Peruntukan untuk industri padi di negeri Sabah sahaja, program subsidi yang diuruskan oleh Lembaga Pertubuhan Peladang dan Pertubuhan Peladang tahun 2017 dalam jumlah RM59 juta. Anita berkata demikian kepada media dalam program Jom Jimat Belanja Dapur dan pelancaran kugiran peladang anjuran pertubuhan peladang kawasan PPK Tambunan di Pisom Puruan Square Tambunan. Sementara itu, beliau menyeru setiap PPK di negeri ini untuk berusaha menarik lebih ramai ahli daripada golongan belia bagi memastikan PPK aktif dan relevan. Ketika ini, majoriti ahli PPK adalah berumur 55 tahun ke atas. Hanya 30% ahlinya terdiri dari golongan di bawah umur 40 tahun. Aktiviti lawatan di Masjid Bandaraya MBR Kota Kinabalu akan dibuka semula kepada pelancong awal Ogos ini. Tutupan masjid tersebut sebelum ini ekoran kelakuan tidak senonoh pelancong asing yang menari di atas pagar masjid berkenaan yang mendapat reaksi pelbagai netizen. Pengerusi Masjid Bandaraya Datuk Haji Jamal Tun Haji Sakaran berkata, bagi mengelak insiden itu berulang, pihaknya bersama beberapa kementerian dan agensi terlibat mewujudkan satu jawatan kuasa khas pelancongan untuk menambah baik prosedur operasi standard SOP sedia ada. Selain hanya membenarkan pengusaha pelancongan berlesen saja membawa pelancong melawati masjid berkenaan. Jawatan kuasa khas itu terdiri daripada Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya Malaysia MOTEX Sabah, Kementerian Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Negeri, PDRM, Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah Jahins dan Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK. Ini pengenalan SOP yang baru ini insyaAllah kita rasakan akan dapat memperbaiki lagi sistem perkhidmatan pelancongan di Masjid Bandaraya Kota Kinabalu ini dan pada masa sama akan meningkatkan lagi industri pelancongan di negeri Sabah. Datuk Jamal ditemui media selepas sesi penerangan mengenai peraturan menghantar pelancong yang melawat MBR di bilik mesyuarat Masjid Bandaraya Kota Kinabalu. Jawatan kuasa khas itu turut mengadakan sesi penerangan bersama pengusaha syarikat pelancongan, Persatuan Pemandu Taksi dan Grab mengenai peraturan membawa pelancong ke masjid tersebut. Sementara itu, pengarah pejabat MOTEX Sabah menyifatkan penambahbaikan SOP itu sebagai pemudah cara antara pihak pengusaha industri pelancongan dan pihak MBR. Kita tidak akan tergagap-gagap untuk mengambil tindakan di bawah Akta Industri Pelancongan 1992 di bawah Seksyen 8 di mana mana-mana syarikat pelancongan yang menyebabkan menjejaskan industri pelancongan keseluruhannya ataupun kepentingan awam atau ekonomi negara, maka di bawah akta tersebut membenarkan kita untuk membatalkan lesen syarikat pelancongan tersebutlah. Beberapa pengusaha yang ditemui menyambut baik inisiatif yang dilaksanakan MBR tersebut. Membantu pihak pemandu pelancong mematuhi peraturan-peraturan yang sedia ada dan malahan dapat meningkatkan disiplin
tourist guide. Majlis Bandaraya untuk lebih peka lagi mengetatkan peraturan-peraturan untuk para pelancong agar tidak akan berlaku di masa akan datang lagi lah. Jadi program hari ini sangat memberangsangkan bagi kami dan sangat-sangat beruntung. Menerusi SOP baru ini, pelancong luar negara yang berkunjung ke masjid berkenaan akan dikenakan bayaran masuk RM5 seorang selain kebenaran masuk kepada pengusaha syarikat pelancongan yang berdaftar melalui MOTEC dan pengurusan pelancongan MBR. Seterusnya kita ikuti acara-acara yang akan diadakan di sekitar Sabah dalam diari hari ini. Pada pukul 10 pagi, pelancaran teknologi kesihatan Helium di Hospital Queen Elizabeth HQE 1 di Kota Kinabalu. Paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini. Untuk itu kembali kepada Siti Aisyah di Angkasa Puri. Silakan.